Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat nasi goreng belacan ala Thai. Yang ni bau belacan pedas kek, semua satu dapur boleh bau. Okay, first tumbuk satu biji bawang merah, dua ulas bawang putih, dua cili padi merah, dua cili padi hijau dengan belacan yang kita dah bakar sikit lah. Tumbuk sampai lumat, tengok dia punya texture. Sangat cantik. Okay, first gorengkan sebiji telur. Korang bagi dia flat macam ni sekejap je. Lepas tu korang gulung-gulung bawa keluar sebab kita akan hiris telur ni nipis-nipis lah. Okay, next kita tumis kita punya belacan yang kita dah tumbuk dengan cili semua tadi tu. Yang ni bau dia satu dapur boleh bau masuk hidung aku sampai terbersih beberapa kali time goreng ni. And then masukkan nasi putih, gau. And then masukkan setengah sudu sos tiram, satu sudu kicap manis, garam sikit dengan serbuk perasa semua tu lah. And then korang goreng lagi. And then siap lah kita punya nasi goreng. Tapi ni baru nasi goreng lah. Nak makan macam ni boleh, tapi kita nak bagi lagi sedap. Sabar lu, kita tumiskan satu biji bawang merah, dua ulas bawang putih, masukkan isi ayam. And then korang tumis sekejap. And then masukkan air sebab kita nak bagi dia berkuah sikit lah. Lepas tu masukkan setengah sudu sos tiram, satu sudu kicap manis, setengah sudu kicap pekat dengan setengah sudu sos ikan. Lepas tu masukkan serbuk perasa sikit je. And then masukkan gula sebab dia kena ada rasa manis sikit. Oh sedap lah yang ni. And then masukkan air tepung jagung untuk bagi dia pekat. Kacau-kacau, siaplah kita punya ayam kita tumis berkuah ni. And then korang boleh hidangkan dengan kacang panjang, bawang merah, cili padi. Letakkan telur yang kita dah goreng tadi tu. Lepas tu masukkan ayam dia kat tepi. And siaplah kita punya nasi goreng belacan ala Thai. Rasa dia sangatlah pedas, sangat kick. Bau belacan semua memang semerbak satu dapur. Korang kena try kat rumah. Okay, selamat mencuba.